Korang ni berapa kali dah akan cakap? Kenapa tak dengar? Kalau dah degil macam ni, tak payah pergi terawih lagi. Bah, kita orang tak nak main. Tapi kawan-kawan yang tarik. Betul-betul-betul? Heish, kenapa ikut? Jangan nak salahkan orang. Salahkan diri sendiri. Maaf, Opa. Kita orang salah. Yelah, lain kali jangan buat lagi. Dah tu, tidur. Besok kena bangun pagi-pagi. Nak sahur. Acum! Alhamdulillah. Dah panas. Demamlah ni. Main hujan lagi. Besok dah tentu tak boleh puasa. Ha, kan? Sukalah. Tapi kenapa Ipin tak... Acum! Tak apa-apa. Dia pun main hujan juga. Sebab aku kuat. Ha, baguslah Ipin tak demam. Boleh jaga Upin. Tak nak lah. Dia berjangkit. Eleh, tidur sama pun boleh berjangkit. Tak. Sudahnya makan. Huh? Ada ayam goreng lagi. Aku sahur tadi tak ada pun. Orang sakit kena makan ayam goreng. Nyam nyam. Kau nak? Huh? Nak. Tak boleh. Kau kan puasa. Ipin, jom pergi sekolah. Nanti lambat. Tata, pergi sekolah belajar tau. Belajar untuk aku sekali. Jangan main je. Belagak je. Tak apa. Kau dah kenapa? Upin mana? Upin kat rumah. Tengah sedap makan ayam goreng. Kenapa dia kat rumah? Tak faham ya. Dia cerita. Hai, Mak Yau. Apa yang tak faham? Ni ha. Yelah, dia demam. Seronoklah tak payah puasa. Tak payah sekolah. Oh, jadi kamu iri sama Upin ya? Tak boleh, tak boleh. Bulan puasa, hati mesti lagi baik. Baru lo punya Tuhan suka, Ma. Betul-betul-betul. Buat benda baik, dapat pahala. Selamat pagi, murid-murid. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Orang tak puasa tak boleh makan sama. Betul-betul. Kenapa pula? Sebab kau kan dah kenyang. Tak seronoklah macam ni. Tak boleh puasa, tak boleh pergi sekolah, tak boleh makan sama-sama. Hai, duduk rumah kan seronok? Kau tak ada, tak seronok. Upin, marilah makan sekali. Aku pun tak seronok kau tak ada. Tak puasa pun tak apa. Betul ni. Betul. Banyaklah ragam kau berdua. Allahu akbar. Upin, mai angkat rasa. Ha, dah sihat. Esok boleh puasa.
Aku dah boleh puasa. Betul, boleh kita sama-sama. Betul-betul, kita puasa sama-sama. Betul-betul, betul. Sini. Macam tak ada orang je. Nak beli tomato, dek. Fin? Hmm, Atuk. Tinggal ni je. Haa. Atuk beli semua. Sama-sama. Nak cari duit bukan senang. Kena kerja kuat. Memang penat. Tapi seronok dapat banyak duit. Bagi duit tu, akan nak simpan. Tak nak. Kita orang nak belanja. Kena utamakan menyimpan dulu sebelum belanja. Lepas tu kena fikir nak belanja untuk keperluan atau kehendak. Kak simpan dah. Upin, Upin. Tadi belanja untuk keperluan. Pandai adik-adik akak. Satu pelaburan yang bijak. Rajin menyimpan, bijak belanja. Korang jual lukisan? Ha-ha. Ada ke orang nak beli? Ha? Bukan cantik pun. Lukisan apa ni? Tak faham. Aku boleh lukis lagi cantik. Kena sedan. Apa ni kau ni? Jual apa ni? Atuk-atuk, beli yang ni. Wah, cantiknya rainbow. Berapa ringgit? RM1, RM2 tu. RM1 Ipin, RM1 Upin. Sini.
Allah tak boleh meniaga di luar, kita boleh meniaga dalam talian. Sabarlah. Baru dia letak. Tak perlu, tak perlu. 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 Tak perlu, tak perlu.